mati lagu nih. Kambing, sabar bah. Tidak weapon, bah. Main game apa nih, tidak weapon? Ada ke game ada weapon? Baik, siap. You picked the wrong house, fool! Hey, hey! Hi. Baik. Ni ada weapon tadi tu. Mati kau. Assalamualaikum. Shut up. Mana lagi suara? Hey, bye lah Naim. Naim. Baiklah. Dibiar jarak jauh. Ada. Si. Permisi dulu mas. Oh, kanan berani. Tak jumpa bawa bawa. Show me. Bye, have a great time. Oi. Nampak punya kau ada. Nampak. Ada iPhone. Ambil. Ciku. Naim, turun kelas Naim. Naim kelas Naim. Depan Naim ah. Dia push ah. Dia push. Pokok. Pokok. Watch out. Ready. Wei. Ni shit tadi lah kau. Watch out! Okay, don't lose. Surprise, mother! I know you're doing it. Don't watch out. Ni button ni. Watch out. I'm in danger. You stupid. Dalam ada. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Oi, kau lagi tu. Oi, satu squad tu. Mana kau? Omae wa mou shindeiru. Nani? Baiklah, Naim. Eh, lu ingat lu siapa? Nasib baik aku tak ada mood je nak lawa orang. Kenapa buat batal lu semua? Sombong amat. Aku lo. Oh, ada lagi. Semua lagi. Baik, saya aku save. Okey. Boleh aku bantai atas lu, aku sama kau. Aku tak ada mod lah nak lawan dia orang ni. Aku nak kekong hilang dah kekong. Kau tunggu jap. Ya Allah, ilaha illallah.
Sebenarnya ada roti kunyit. Wah, Shadow One. Tukong aku. Marilah. Kali pertama dia tai. Aku bengang ni. Kau buat aku tak jumpa kikong aku. Sini, orang nak tai. Ke mana tai, tai, tai. Macam tournament siap. Hai. GoPro boleh bawa kan? Bukan, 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 bukan. Kagebenshin no jutsu. Sorry.